Awak tak ada rasa macam nak bawa kereta ke? Tak ada lah, B. Eh? Oh, dah. Apa hal? Siapa pula tu? Nak ingat comel ke? Kau kenal lah? Tak. Apa-apa dah. Kenapa ya? Ada apa? Ada apa eh? Alah. Awak cakap doktor tak kenal ke? Kenapa dia pandang awak lain macam tu? Tak kenal lah. Ada apa? Tunjuk ni boleh tahu. Sekali lagi jalan tu elok. Ya, tak ada kereta je. Di sebelah. Ini aku tunjuk dia surat boleh tahu ada apa kan? Buat tunjuk bos. Dan permainannya bermula. Bila dah start lagi ni? Ni benda biasa. Dah agak nampak bulan tak bayar, B. Memang kena tarik lah, B. Tak. Janji kita dalam kereta. Masalahnya ni dah nampak kita. Maksudnya ni biasanya orang sini dia dah cuak. Dia dah takut lah. Betul, Bu. Sebelah dia. Sebelah dia. Dia follow, B. Dia follow rapat, B. Aduh. Oi! Berhenti budak, oi! Bang! Bang, assalamualaikum, bang! Bang, berhenti tak, bang? Bang, assalamualaikum. Berhenti kejap, abang. Bang, berhenti, bang. Kalau benda boleh bincang. Alamak. Cucu. Bang, tak tolong, bang. Tepi, bang. Tepi, bang. Berhenti. Alamak. Aduh, bang.